daif riwayat yang katakan bahawa orang yang nampak dalam mimpi tu Bilal bin Al Harith Al Muzani itu riwayat yang daif bukan sahabat makna dia orang yang mai ke kubur Umar tu bukan sahabat Malik bin Dar dia nampak orang mai dan dia tak sebut nama kalau sahabat dia akan sebut ni sahabat dia tak sebut kita tak boleh kata yang tu sahabat dan orang yang mimpi pun bukan sahabat sebab hadis yang kata orang yang mimpi tu Bilal bin Al Harith hadis tu daif di oleh Ibnu Hibban. Ibnu Hibban pun dhaifkan kalau Ali bin Madini lagilah. Ya? Jadi orang tu bukan sahabat. Tuan-tuan, okey kita terima cerita tu. Di zaman Umar ada orang mai ke kubur Nabi, orang minta doa ya Muhammad turunkan hujan. Macam mana kita nak bantah? <coughs> Bawah tu, tuan-tuan tengok hadis. <coughs> hadis diwayat Bukhari. Sesungguhnya di zaman Omar Al-Khattab radhiyallahu anhu, apabila berlaku musim kemarau, dia meminta doa agar hujan diturunkan dengan Al-Abbas. Lalu berkata, sesungguhnya dahulu kami bertawassul dengan Nabi, lalu engkau turunkan hujan. Sekarang kami bertawassul dengan bapa saudara kepada Nabi, maka limpahkanlah kepada kami hujan. Maka hujan pun turun. Apa yang Omar buat ketika musim kemarau? Omar pergi ke kubur Nabi ke? Umar tak pergi. Umar buat apa? Umar panggil Al-Abbas. Bapa saudara Nabi. Umar minta Abbas yang berdoa. Malik ada tadi, dia riwayatkan seorang lelaki yang tidak dikenali. Lelaki itu siapa? Kita tak tahu. Mai kat kubur Nabi, dia berdoa. Itu perbuatan lelaki yang tidak dikenali. Khalifah Umar Al-Khattab Apa yang dia buat Khalifah dan juga para sahabat bersama dengan Khalifah mereka buat apa? Mereka panggil Al-Abbas. bapa saudara Nabi. Minta Abbas berdoa. Jadi kita kata dalam bab ini, pendirian para sahabat ketika musim itu, mereka tak pergi ke kubur Nabi SAW. Tapi para sahabat berdoa minta kepada Al-Abbas. Minta Al-Abbas pi berdoa kepada Allah. Tuan, tuan hadis ni ada dua maksud. Ibnu Hajar, kalau baca dekat bawah perkataan Ibnu Hajar. Ibnu Hajar tunjukkan kemungkinan bahawa bukan sahabat minta Al-Abbas berdoa tapi sahabat bertawasul dengan Al-Abbas maksudnya mereka tawasul dengan Abbas kami bertawasul dengan Abbas kuliah ni kita tak mau cerita hukum tawasul saya cuma nak bahas artikel ni lain kali kita boleh cerita hukum tawasul panjang lebar cuma yang penting perbuatan sahabat pada ketika itu adalah tidak pergi ke kubur Nabi apa yang sahabat buat mereka minta Al-Abbas yang masih hidup untuk berdoa jadi itu kesimpulannya kita balik Artikel yang ditulis Artikel asal yang ditulis oleh Pondok Tampin Artikel ini asalnya bukan penulisan Pondok Tampin Dia nakal daripada apa yang telah ditulis oleh orang lain Yang menulis artikel ini asalnya Dr. Jibril Pondok Tampin nakal Dan yang kedua Tujuh hujah yang dia bagi ke semua hujah itu bermasalah Pertama perbuatan Al-Harabi Imamul Harabi Perbuatan itu tak boleh diterima Bercanggah dengan lima benda kita sebut tadi yang kedua, selepas perbuatan Imamul Harabi, kata-kata Darul Qutni itu dimanipulasikan ataupun ditukar. Darul Qutni kata lain, dia sebut lain. Perkataan Abu Ayyub Al-Ansari. Siapa yang pergi ke kubur Abu Ayyub Al-Ansari? Bukan orang Arab, tapi orang Rom. Itu pun ditukar. Cerita Imam Syafi'i, cerita tu adalah cerita yang daif. Tuan-tuan, hadis daif pun kita tolak. Apa lagi cerita daif? Hadis yang dha'if, ulama' boleh tolak. Cerita dha'if lagi lah boleh ditolak. Cerita Imam Syafie'i dha'if. Cerita Abu Muhammad At-Tamimi yang pergi ke kubur Imam Ahmad dengan Al-Qadhi. Cerita tu apa yang berlaku sebenarnya? Abu Muhammad At-Tamimi, ada dua riwayat daripada dia. Riwayat lain, yang mana dia ceritakan kisah yang berlaku di zaman tu'uan dia. Tu'uan dia bercakap dengan... Tu'uan dia bercakap dengan khalifah pada ketika itu. al Muti' Muti'ullah ataupun muti' lillah al-muti' lillah khalifah nak buat kubah di atas masjid Imam Ahmad nak bagi orang main ibadat kat situ tok wan dia tak bagi hadis hadis ni cerita tentang orang lelaki seorang so, lelaki dan hadis ini bercanggah dengan pendirian para sahabat di zaman itu maka itu kesimpulan apa yang telah disebutkan dan saya harap kalau boleh kalau lepas ni pondok tamping boleh jawab pun alhamdulillah lah juga mungkin benda tu akan mungkin kita terlepas pandang beberapa benda dia boleh betulkan wallahu aalam tapi berdasarkan pembacaan kita ada beberapa masalah dan ada beberapa maklumat yang disampaikan secara tidak tepat insyaallah sebelum kita berhenti saya buka kepada soalan itu. kenapa orang berkeras untuk bertawassul dengan kubur apa yang membuatkan mereka tetap dengan pendirian mereka. Kenapa orang berkeras nak tawasul dengan kubur? Tuan, pertama sekali amalan tawasul lima sebab yang pertama kita sebut tadi dah cukup kuatlah untuk kita tawasul ni tak boleh. Tuan ingat benda ni, cerita dengan siapa-siapa pun kita cerita lima alasan ni. Pertama, tawasul tak ada dalam al-Quran. Kita balik dalam perkataan al-Arna'ut, al Arna'ut al sebut balik ke semua alasan ni. Tawasul tak disebut dalam al-Quran. Tawasul tidak pernah disebut di dalam hadis. Tak ada dalam hadis. Yang ketiga, tak ada dalam hadis Nabi tak pernah ucap dan juga Nabi tak pernah buat. Yang keempat, para sahabat dan tabi'in juga tak pernah buat. Dan yang kelima, bahkan Nabi larang tawasul. Jelas tak? Maka apa sahaja hujah yang datang lepas tu, lima benda ni dah cukup jelas. Kenapa orang tak mau tinggalkan tawasul? ada keadaan di mana manusia ini terkesan dengan guru-guru mereka. Apa yang mereka belajar itu yang mereka ambil. Sebagai contoh, contoh kalau kita baca artikel Pondok Tampin. Bila orang yang dia sekadar membaca artikel ni, dia akan nampak apa? Dia akan nampak, oh, Imamul Harabi pun pergi ke kubur, jadi aku boleh pergi. Dia akan nampak apa? Dia akan nampak, oh, Imam Syafi'i pun pergi ke kubur, maka aku akan pergi. Dia akan lihat yang mana, oh, orang pergi ke kubur Abu Ayyub Al-Ansari, maka aku kena pergi. Sebab manusia belajar benda yang tak sama. Bila orang dia terus membaca artikel tu, gambaran pertama, maka dia akan rasa artikel ni betul ni. Dia akan rasa, oh boleh ziarah kubur. Sedangkan kita bagi tadi lima hujah yang cukup kuat dah, tak dibantah.